Baiklah, assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada ketika ini, seperti sedia maklum anda semua, kita berada pada fasa monsun barat daya. Angin barat daya bertiup dengan keadaan atmosfera yang lebih kering dan kelembapan udara yang rendah. Dan monsun ini kita jangkakan akan berterusan sehingga ke bulan September nanti. Kebiasaannya, kelajuan angin kurang daripada 30 km sejam. Corak cuaca ketika monsun barat daya adalah cuaca panas pada waktu petang, taburan hujan yang rendah, bilangan hari tanpa hujan lebih banyak berbanding dengan bilangan hujan di kebanyakan negeri dan fenomena garis badai iaitu squalline yang boleh membawa hujan lebat, angin kencang dan petir boleh berlaku di kawasan pantai barat Semenanjung dan juga barat Sabah pada awal pagi dan mempunyai jangka hayat sehingga beberapa jam. Baiklah, pada ketika ini negara kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah barat daya dengan kelajuannya agak sedang sekitar 20 hingga ke 30 km sejam. Tetapi di kawasan perairan Phuket, angin bertiup dengan agak kencang sekitar 40 hingga ke 50 km sejam dan ketinggian ombak juga boleh mencapai 3.5 meter. Justru itu, Met Malaysia masih lagi mengekalkan amaran angin kencang serta lobak gelora ketika pertama melibatkan kawasan perairan Phuket sehingga 1 Jun 2021 yang mana ianya adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan nerkis laut. Baiklah, seterusnya kita akan beralih ke paparan gemerada bagi melihat apa yang berlaku sebenarnya pada ketika ini di Semenanjung. Hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku melibatkan di bahagian pantai barat dan juga utara Semenanjung Malaysia. Dan memandangkan angin kemudi pada aras 18,000 kaki bertiup daripada arah tenggara, jadi hujan yang berlaku ini akan terus bergerak menghala ke utara Semenanjung Malaysia. Jadi hujan yang berlaku di negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan juga Perak, begitu juga di sebahagian daerah di negeri Kelantan akan mengalami hujan, dijangkakan akan berlanjutan sehingga ke awal pagi nanti. Di negeri-negeri lain buat masa kini tiada hujan dalam keadaan yang agak mendung dan keadaan berbeza bagi negeri Sabah dan Sarawak pada kini dalam keadaan baik, tiada hujan bagi kesemua bahagian. Dan bagi anda untuk mendapatkan informasi yang lebih terkini, anda boleh layari laman sesuang kami di www.met.gov.my ataupun boleh muat turun aplikasi My Cuaca ataupun My Gempa ataupun boleh Facebook, Instagram dan juga Twitter. Mudah hanya di hujung jari anda saja. Baiklah, sebelum pisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Assalamualaikum dan salam hormat.